tempoh reman 4 daripada 6 suspek termasuk anak dan pegawai khas seorang esko kerajaan negeri yang ditahan berbos skandal rasuah hartanah Johor disambung 7 hari mulai hari ini. Penolong kanan pendaftar Mahkamah Johor Baru, Hafizah Johor Arif Johor, membenarkan permohonan Suruhanjaya Penjaga Rasuah Malaysia SPRM melanjutkan tahanan reman terhadap semua suspek lelaki itu yang disiasat mengikut Seksyen 17 A Akta SPRM 2009.